Assalamualaikum. Hai semua. Hari ini Ina nak kongsi resepi Ina masak terung, masak belado ataupun sambal terung. Resepi ni Ina belajar daripada makcik Ina, Mak Su. Ina membesar, bukanlah Ina banyak habis masa juga dekat dengan Mak Su sebab Ina jaga anak-anak dia. Masa Mak Su kerja, anaknya sekolah, Ina jaga anak dia dan jadi tukang masak. So banyak resepi Ina dah diolah oleh Mak Su. Bukan dah diolah oleh Mak Su, macam Ina dah terikut resepi Mak Su. So gaya Ina masak dengan family Ina agak lain sikit. Ina more kepada makcik Ina sebab Ina banyak memasak dekat rumah dia. Ina jaga anak-anak dia. So ini resepi sambal terung Ina. Yang ini terung. Terung ni Ina akan goreng. Terung yang warna purple tu. Ina letak kunyit dan garam. Then Ina akan goreng dulu sebelum masak. Yang ini bahan kisar lah. Bahan kisar dia bawang merah, bawang putih. Okay. Bawang merah, bawang putih. Lepas tu yang ini cili, Ina akan guna cili api dan cili merah, bukan cili kering. Ina campur cili merah banyak. Ini ada 5 batang cili merah Ina letak dan 30 biji cili. Ni bukan cili api lah, cili ni tak pedas sangat. So letak banyak pun tak apa. Ina tak makan pedas sebab tu Ina lebih banyakkan cili ni. Ada 5 je, kalau ada banyak Ina letak banyak. Dan petai sini ada 5 je, so Ina letak 5. Dan yang itu belacan. Okay, yang ini ikan bilis. Ikan bilis ni rendam, nanti Ina akan goreng sama macam terung Ina goreng. Yang ini bawang ni letak ending biar dia bagi rasa crunchy-crunchy manis. Okey, yang dua ni yang cair ni, ni kicap manis. Kicap manis. Yang ini sos tiram. Okey, jap Ina tunjuk macam ni yang masak. Malam kan Ina malas menggoreng. Ina memang prefer guna air fryer daripada goreng. Kalau macam nak ni kena goreng banyak minyak kan. So Ina guna air fryer. Ina panaskan air fryer dulu. Lepas tu letak minyak sikit. Minyak sikit je. Supaya dia ada crunchy-crunchy sikit lah. Kalau tak letak minyak sangat nanti dia kering. Okay, dah panas. Dah panas Ina punya air fryer ni. So Ina masuk Ina punya. Oh mak kau. Ina masuk terung dalam ni. Okay, dah 10 minit. Okay, panaskan kuali. Ini tumis ikan bilis dulu. Ini tumis ikan bilis goreng, ikan bilis. Okeylah, tumis goreng. Next, dengan gunakan minyak goreng ikan bilis tadi tu, Ina akan tumis ni bahan yang dah dikisar tadi, termasuk belacan. Belacan kalau nak sedap, kita bakar dulu. Tapi Ina dapur Ina memang dapur elektrik, tak ada. Tak ada yang berapi, so tak boleh nak bakar. Nak bakar dekat microwave, sayang pula bau berbau belacan tu kan. Kalau style Maina masak, dia tumbuk je cili tu, dia tak blender. Sebab kalau blender pun dia tak guna blender yang letak air. Ina letak air. Sebab tu Ina guna sos tiram dengan kicap nanti. Dia memang agak berkuah. Masak dia lama tau. Dia memang kalau terletup, dapur korang akan sepah. Tak sos tiram. Sos tiram ni dalam 1 kilo besar. Kicap. Kicap manis. Kicap manis ni 1 kg. Resepi ni Ina bawa sampai kat college tau. Kat hostel Ina masak. Roommate Ina, housemate Ina win. Daripada tak makan terung, terus makan. Sebab dia cakap sambal dia lain. Masak sambal dia pun lama. So Ina akan tunggu kuah dia kering. Lepas Ina akan letak minyak sikit nak bagi dia garing. Memang bersabar kena buat sambal ni. Api tak boleh panas sangat. Kena cukup kasar bagi dia tak melekat. Bagi dia tak hangat. Dan dah nak kering sikit kan. Memang lama nak masak cili ni. Salah satunya masa, salah satu sebabnya
anak mak Cina dia tak makan pedas. Masa tu dia tak boleh makan cili yang tak masak. Maksudnya cili yang tak yang masak sekejap dia tak boleh makan, nanti dia sakit perut. So dia masak lama-lama cili tu. So Ina dah terbiasa, Ina akan masak cili lama-lama. Sedikit garam. Garam ni tak masin dalam ni. Tak payah tak banyak sangat sebab dah ada, dah ada sos siram. Sos siram kan masin. Dia nampak dia punya air dah kering kan. Air dia dah kering. So kita letak minyak sikit nak bagi dia garing. Sambal kan. Kalau macam korang goreng terung tu, korang boleh guna minyak yang goreng terung tu. Kerana tak goreng kan pakai air fryer terung tu, kerana pakai minyak baru. Okay. Lepas tumis bahan yang kita blend tadi tu, dah air dia dah kering, kita letak minyak sikit dan bagi naik, bagi dia garing lah, bagi naik minyak. Dan nampak naik minyak, nanti kita masukkan bahan lain, bahan yang kita dah masuk terung, ikan bilis dan bawang. So, kita masuk bawang. Bawang manis. Okay, then Ina masukkan terung yang Ina goreng dalam air fryer dan ikan bilis tadi. Kacau. Kalau kita goreng kan, terung ni dia jadi macam dia purple sikit lah. Ina boleh control dia punya colour terung tu. So, Ina akan masakkan bahagian isi je, yang bahagian bahagian kulit tu Ina tak goreng. Ina kira tak balik-balik lah. Oh, hijau lah cantik ni kalau masak kat air fryer ke. Jadi ginilah. Okay, kacau. Dah siap. Sebenarnya ini first time Ina masak guna air fryer terung ni. Ina goreng guna air fryer. Selalu goreng. Kalau goreng, Ina boleh maintain lah color purple dia. Tapi sebab Ina guna air fryer. Okay. Kurang sikit guna minyak.